Shalom dan selamat pagi bagi kita jemaat Tuhan dan saudara-saudaraku di dalam kasih Tuhan Yesus. Pagi hari ini saya pihak Gereja Calvary Life Assembly mengalu-alukan kedatangan jemaat Tuhan lewat persekutuan kita pagi hari ini di ibadah raya. Tuhan Yesus memberkati kita bersama. Karena kita tahu bahwa hari ini adalah hari yang Tuhan janjikan kepada kita agar kita dapat satu dan kita akan dapat bebas sebebasnya untuk meninggi dan memuliakan nama Tuhan kita Yesus Kristus. Pada pagi hari ini, sebelum kita meneruskan pujian, penyembahan, begitu juga dengan hamba membawa kita dengan firman Tuhan yang hidup, mari kita satu di dalam doa agar Tuhan memberkati kita bersama, agar Tuhan melindungi kita bersama pada pagi hari ini, agar Tuhan melawati kita pagi hari ini, dan juga Tuhan akan mengawali kebaktian kita pagi hari ini. Mari kita satu di dalam doa kita bersama saudara-saudari kita yang saya kasih di dalam Tuhan Yesus. Mari kita berdoa. Bapa Surgawi, Bapa yang kami kenal di dalam anak-Mu Tuhan Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami, pagi hari ini kami mengucapkan syukur dan terima kasih kepadamu karena Engkau sudah memeliharakan kami dan memimpin kami sepanjang minggu ini, sepanjang bulan ini, sepanjang tahun ini. Terima kasih Tuhan karena kasih dan anugerah-Mu sungguh besar. Tidak ada kasih manusia sama seperti kasih Engkau. Bapa Surgawi, pada saat dan waktu ini, biarlah Engkau sendiri ya Bapa melawati kami. Hadirlah Engkau di dalam setiap pribadi kami, agar kami dapat dibentuk, agar kami dapat dimuliakan Engkau di dalam persekutuan yang indah ini. Biarlah Roh Kudus Engkau ambil alih hari ini, agar kami dapat melihat begitu baiknya Engkau di dalam kehidupan kami. Bapa Surgawi, biarlah hati Kristus ada di dalam hati kami. Biarlah pikiran Kristus ada di dalam pikiran kami, supaya kami dapat melakukan yang terbaik bagi Engkau. Terima kasih Tuhan, Engkau sungguh baik dan sangat baik di dalam kehidupan kami, jemaat pagi hari ini. Tuhan Yesus, kami percaya bahwa pagi hari ini Yesus, kami membawakan hidup kami kembali kepada Engkau, untuk melekat kepada Engkau, untuk berpaut kepada Engkau. Kami ingin taat kepada Engkau, dan kami ingin percaya kepada Engkau lewat persekutuan yang Tuhan beri kepada kami hari ini. Bapa, sebentar lagi kami ingin memuji dan memuliakan Engkau Tuhan Yesus dengan pujian dan penyembahan. Tuhan Yesus, kami serah anak kami ini di dalam tangan Engkau. Tuhan, Engkau pakai dia dengan luar biasa. Tuhan Yesus, kami percaya dengan Roh Kudus Engkau jamahkan dia, supaya setiap pribadi kami datang pagi hari ini dijamahkan oleh kuasa Engkau. Karena kami tahu Bapa, dengan pujian, penyembahan kami, bahwa Engkau sentiasa bertakhta di atas pujian penyembahan. Syukur kami pada Engkau lewat pagi hari ini. Begitu juga Tuhan Yesus, kami tidak lupa membawa hamba-Mu di dalam tangan Engkau.
Tuhan Yesus pakai dia dengan luar biasa. Pakai dia Tuhan menurut kehendak Engkau. Jamahkan hati dia supaya setiap firman yang dia keluarkan, Tuhan Yesus, supaya setiap telinga kami mendengar, Tuhan, kami percaya kami dapat ada kekuatan yang baru, supaya kuasa Tuhan mengurapi kami dengan kuasa-Nya. Karena kami tahu melalui firman manusia dipulihkan, manusia dibentukkan, manusia akan penuh dengan hikmat yang Tuhan beri kepada kami. Bapa, persiapkan hati kami mulai pada saat dan waktu ini sampai selesainya persekutuan kami yang mulia di hadapan Engkau. Berkati setiap kami Bapa pagi hari ini, yang kecil, yang dewasa, Tuhan Yesus, agar kami tahu Yesuslah satu-satunya yang harapan kami, yang menolong kami. Inilah doa kami Bapa bersama lewat persekutuan pagi hari ini. Kami kembalikan ucapan syukur kami. Segala hormat dan kemuliaan dan pujian hanya bagi-Mu, Tuhan Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Yang percaya menyatakan amin, amin. Saat dan waktu ini kita memberi masa kepada saudari kita membawa pujian dan penyembahan pada pagi hari ini. Silakan. Selamat pagi saudara-saudari sekalian. Ayo kita bersiap sedia untuk meninggikan nama Yesus, nama di segala atas nama. Ayo kita bersorak-sorai untuk meninggikan namanya. Amin. Benar,
telah menjamah segenap hati kita. Semoga kehadiran Tuhan yang hadir di sini akan menyentuh setiap hati yang sedang mencari jawapan, agar Engkau memberikan jawapan dan mengisi setiap ruang dan kekosongan yang ada di dalam setiap jiwa yang sedang mencari Engkau, agar mereka merasakan kebesaran kasih Tuhan. Amin. Tiada seperti Engkau yang tak menjamah segenap hatiku. Tak seorang pun di dalam hidup ini seperti Kau, Tuhan. Yuk tinggikan, tiada seperti, tiada seperti Kau. Tinggikan. Yang telah menjamah segenap hatiku. Tak seorang pun di dalam hidup ini seperti Kau, Tuhan. Kasih-Mu seperti sungai mengalir, kuasa-Mu menyembuhkan. Air mataku Engkau hapuskan. Tiada seperti Kau, tiada seperti Kau yang telah menjamah segenap hatiku. Tak seorang pun di dalam hidup ini seperti Kau, Tuhan. Tiada seperti Kau, tiada seperti Kau yang telah menjamah segenap hatiku. Tak seorang pun di dalam hidup ini seperti Kau, Tuhan. Kasih-Mu seperti sungai mengalir, kuasa-Mu menyembuhkan. Air mataku Engkau hapuskan. Tiada seperti Kau, tiada seperti Kau yang telah menjamah segenap hatiku. Tak seorang pun di dalam hidup ini seperti Kau, Tuhan. Tak seorang pun di dalam hidup ini seperti Kau, Yesus. Kasih-Mu setia Tuhan, lebih dari ayo kita teruskan untuk memberikan penyembahan kami buat Tuhan hari ini. Semua jalan-jalannya adalah yang terbaik bagi kami. Kasih setiamu Tuhan, lebih dari hidupku.
langkah kami. Dan tak kira apapun yang berlaku, Engkau sentiasa di sisi kami, mempersiapkan kami, memperkuatkan kami dengan firman-Mu di dalam hati kami. Sungguh Engkaulah Bapa kami yang setia. Dan pada masa ini, kita ingin sediakan hati kami untuk mendengar firman-Mu ya Tuhan. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Terima kasih saudara-saudari kerana menyertai kami dalam penyembahan hari ini. Dalam masa ini saya menyerahkan waktu untuk memberikan khutbah pada hari ini. Selamat pagi kepada semua saudara-saudari yang menonton secara online pada pagi ini. Hari ini saya akan membawa satu message mengenai menabur dan menuai. Kita akan belajar sama-sama apa itu prinsip menabur untuk menuai. Lihat saja buah oren di dalam mangkuk ini. Sangat indah dan sangat cantik sekali. Ini adalah kerana kesemua hasil yang begitu enak dan cantik adalah hasil daripada petani-petani yang bijak yang menabur benih buah oren ini dan seterusnya dapat menghasilkan buah oren yang begitu baik sekali. Saya percaya ini adalah buah oren yang begitu enak. Okey, prinsip utama yang kita akan pelajari adalah di dalam Galatia pasal 6 ayat 7 dan 8. Marilah kita baca sama-sama. Jangan sesat, Tuhan tidak membiarkan dirinya dipermainkan. Kerana apa yang ditabur orang, itu juga yang akan dituainya. Sebab barang siapa menabur dalam dagingnya, ia akan menuai kebinasaan dari dagingnya juga. Tetapi barang siapa menabur dalam roh, ia akan menuai hidup yang kekal dari roh itu. Amin. Jadi apa yang kita belajar di sini adalah penaburan. Apa-apa sahaja yang ditabur di dalam roh, hasil yang kita akan terima adalah hasil dalam hidup yang kekal dari roh itu. Tetapi sekiranya sesiapa kita yang menabur di dalam daging, maksudnya kita memuaskan apa yang kita mahu di dalam daging, jadi kita juga akan menuai apa yang daging menghasilkan, yaitu kebinasaan. Seterusnya, apakah tujuan sebenarnya menabur? Kita tahu bahawa tujuan menabur adalah untuk mendapatkan hasil yang memuaskan di akhirnya. Jadi para petani dan semua orang yang membuat kebun atau tanah ataupun taman ataupun yang paling simple di rumah-rumah kita tanam bunga-bunga ya, ataupun pokok-pokok bagi tujuan perhiasan rumah, taman, kebun, pasti menanam benih dan menanam pucuk pokok atau dahan dengan tujuan untuk menuai hasil yang memuaskan. Jadi apa yang memuaskan hati, pandangan, perasaan penabur adalah apabila mereka melihat hasil tuaian seterusnya. Kenikmatan hasil tuaian adalah kesan dari aktiviti penjagaan rapi seperti memberikan air, memberikan baja, pastikan pencahayaan daripada matahari yang cukup, dan paling utama adalah memberikan racun-racun serangga supaya pemusnah-pemusnah tanam-tanaman boleh dibunuh ataupun dihindarkan. Dan sekiranya lihat serangga yang merosakkan pokok-pokok yang sedang menghasilkan buah, bunga dan buah, dan juga membalut buah-buahan yang masih muda supaya matang dengan sempurna dan akhirnya menuai hasil dengan berhati-hati supaya hasil tuaian tidak rosak. Jadi petani akan kembali mengemburkan tanah untuk memasukkan biji benih bagi menghasilkan tuaian yang selanjutnya mengikuti cuaca yang baik. Jadi tujuan menabur adalah untuk mendapatkan hasil tuaian yang
sempurna, yang bagus sekali ya. Seterusnya, kita juga akan melihat secara fizikal, apakah yang dimaksudkan menabur, yang menabur dan menuai dalam kehidupan harian kita. Manusia dijadikan apabila benih ditabur oleh seorang lelaki dan seorang wanita di dalam rahim. Dan setelah matang, bayi keluar sebagai tuaian tersebut. Bayi ditabur dengan susu supaya bayi akan menuai pembesaran fizikalnya. Persekolahan menabur pelbagai ilmu kepada manusia. Maksudnya dari dasar mengenal huruf, membaca dan menulis supaya manusia boleh menuai, yaitu membaca dan menulis. So manusia yang boleh membaca dan menulis seterusnya menabur dalam pembelajaran untuk memahami ilmu-ilmu dalam mata pelajaran yang diambil, supaya mereka memperolehi sijil-sijil dan ijazah-ijazah daripada permulaan UPSR sehinggalah kalau mereka boleh sampai ke PhD, itulah yang mereka tuai akhirnya. Manusia juga menabur pengetahuan dari sijil kepada praktikal untuk menuai hasil kerja dalam bidang yang telah dipelajari. Maksudnya pekerjaan. Kerana kerana mereka belajar ya, mereka mempunyai pengetahuan. Jadi mereka dari segi pengetahuan mereka memperolehi segala macam sijil supaya mereka boleh minta kerja, dan apabila mereka dapat kerja, mereka mempraktikkan apa yang mereka telah belajar di dalam pekerjaan. Jadi hasil mereka akhirnya adalah mereka akan dapat pekerjaan yang bagus dan mereka akan dapat gaji yang begitu bagus juga. Dan seterusnya, manusia juga menabur dengan menyembah berhala, semangat dan roh-roh alam, percaya kepada takdir dan malas bekerja, tidak membaca kitab suci, tidak berdoa, main game seterusnya, terus menerus melihat video-video yang tidak baik, melakukan perhubungan seks, berjudi, ambil dan jual dada, pergaulan tanpa batas, merompak, mencuri, menipu, untuk mengelakkan kebenaran, bergaduh, bertengkar, dan untuk memaksa apa yang mahunya. Jadi setelah mereka menabur, ini semua adalah perbuatan-perbuatan yang mereka lakukan dan sekaligus ini adalah satu perbuatan yang menabur. Jadi apa yang mereka tuai sebenarnya? Setelah apa yang mereka buat, maka manusia menuai. Apa yang berlaku? Percabulan. Hasilnya adalah percabulan, kecemaran, hawa nafsu, penyembahan berhala, syihir, perseteruan, perselisihan, iri hati, amarah, kepentingan diri sendiri, pencederaan, roh pemecah, pemisah, roh yang bring division, kedengkian, kemabukan, pesta porak dan sebagainya. Hal-hal sedemikian kita boleh dapat lihat di dalam Markus pasal 4 ayat 19. Dan seterusnya Matius pasal 13 ayat 3 hingga 13 dengan jelas memberikan kita satu pengajaran di mana Tuhan Yesus telah mengucapkan banyak hal dalam perumpamaan kepada mereka, kepada murid-murid, kepada orang yang mau mendengar kepada Tuhan Yesus. Perumpamaan yang Tuhan Yesus telah berikan, salah satunya adalah mengenai penabur. Apa itu penabur? Jadi Tuhan Yesus telah terangkan di dalam ayat-ayat seperti ini. Adalah seorang penabur keluar untuk menabur. Pada waktu ia menabur, sebahagian benih itu jatuh di pinggir jalan. Lalu datanglah burung dan memakannya sampai habis. Itu adalah peristiwa yang pertama. Yang kedua, sebahagian jatuh di tangan
di tanah yang berbatu bata, yang tidak banyak tanahnya. Lalu benih itu pun segera tumbuh kerana tanahnya sangat tipis. Apa berlaku selanjutnya? Tetapi sesudah matahari terbit, layulah ia dan menjadi kering kerana tidak berakar. Jadi sebahagian lagi jatuh di tengah semak duri, lalu makin besarlah semak itu dan menghimpitnya sampai mati. Dan sebahagian jatuh di tanah yang baik, lalu berbuah. Ada yang 100 kali lipat, ada yang 60 kali lipat, ada yang 30 kali lipat. Nah, inilah yang kita akan pelajari pada hari ini, bagaimana sebahagian biji benih itu ditabur dan jatuh di tanah yang baik. Lalu dia menghasilkan buah yang berlipat kali ganda. Apakah buah yang saya akan share sebentar nanti akan memberikan satu pandangan dan pendapat roh yang sangat-sangat mustahak untuk kita semua bangun dan menghampiri apa yang Tuhan hendak sampaikan kepada kita pada pagi ini. So Tuhan Yesus juga ada memberikan di dalam ayat seterusnya itu ayat 9, siapa yang bertelinga hendaklah ia mendengar. Maka datanglah murid-muridnya dan bertanya kepadanya, mengapa engkau berkata-kata kepada mereka dalam perumpamaan? Jawab Yesus, kepadamu diberi kurnia untuk mengetahui rahsia kerajaan syurga. Tetapi kepada mereka tidak. Kerana sesiapa yang mempunyai, kepadanya akan diberi, sehingga ia berkelimpahan. Tetapi siapa yang tidak mempunyai, apapun juga yang ada padanya akan diambil daripadanya. Itulah sebabnya aku berkata-kata dalam perumpamaan kepada mereka. Kerana sekalipun melihat, mereka tidak melihat, dan sekalipun mendengar, mereka tidak mendengar dan tidak mengerti. Jadi Tuhan Yesus sentiasa berkomunikasi kepada orang-orang yang datang mendengar kepadanya di dalam perumpamaan. Ini adalah kerana di dalam segala perumpamaan terdapat maklumat yang tersirat. Jadi sekiranya kita ini betul-betul dapat mendengar apa yang Tuhan mengatakan kepada kita, kita akan memahami selanjutnya apakah kurnia, apakah rahsia kerajaan syurga ini. Jadi untuk menuai, kita harus memahami apakah itu menabur. Bagaimanakah kita menabur? Apakah seharusnya kita menabur di dalam kehidupan kita sehingga taburan yang kita lakukan setiap hari menghasilkan satu kurniaan, satu kehendak seperti di syurga. Dan taburan ini juga akan memberikan satu kesempatan untuk mendapatkan apa yang sebenarnya Tuhan telah pun sediakan kepada kita. Baik, selanjutnya di dalam Markus ayat pasal 4 ayat 13 hingga 19 telah mengatakan, lalu Yesus berkata kepada mereka, tidakkah kamu mengerti perumpamaan ini? Kalau demikian, bagaimana kamu dapat memahami semua perumpamaan yang lain? Penabur itu menaburkan firman. Itulah ayat yang harus kita teliti pada pagi ini. Pasal 4 ayat 14 mengatakan penabur itu menaburkan firman. Jadi di dalam perkara ini, siapa itu penabur? Penabur itu adalah Tuhan sendiri. Dan Tuhan sendiri itulah yang menaburkan firman. Jadi apa itu firman? Okey, kita akan mengetahui sebentar lepas slide ini mengenai firman. Siapa itu firman? Apa itu firman? Apakah ayat-ayat firman yang kita baca di dalam Alkitab? Okay, seterusnya kita baca yang ayat 15. Orang-orang yang di pinggir jalan
tempat firman itu ditaburkan ialah mereka yang mendengar firman, lalu datanglah iblis dan mengambil firman yang baru ditaburkan di dalam mereka. Sebagai contoh, di dalam firman jelas mengatakan kita tidak seharusnya bimbang, kita tidak seharusnya memikirkan perkara-perkara negatif. Tetapi tiba-tiba datanglah satu masalah ini. Jadi, tanpa memikirkan firman Tuhan, tanpa adanya firman Tuhan di dalam diri kita, kita langsung mengucapkan perkara-perkara yang negatif. Seperti, matilah aku. Perkara ini tak boleh buat, tak boleh jadi, dan sebagainya. Jadi perkara-perkara seperti ini, perkataan-perkataan negatif seperti ini sering diucapkan oleh orang-orang apabila manusia mempunyai dengan tiba-tiba mengalami beberapa perkara, kecemasan dan sebagainya. Jadi bagaimana sebenarnya orang-orang yang di pinggir jalan ini, yang mendapat firman yang telah ditaburkan dengan firman ini? Pinggir jalan maksudnya orang-orang yang berada di tepi-tepi, bukannya berada di dalam kehidupan Tuhan, tetapi berada di tepi saja. Dan mereka ini ditaburkan dengan firman dengan mengatakan bahwa di dalam Tuhan mempunyai segala sesuatu, di dalam Tuhan mempunyai keselamatan. Tetapi mereka hanya mendengar saja. Lalu datanglah risiko-risiko daripada keluarga mengatakan, kamu tidak boleh ke gereja. Jadi mereka juga sedikit demi sedikit mereka mengikut kehendak mereka dan tidak ke gereja. Dan mungkin datangnya kawan-kawan mereka mengatakan, hari ini hari Ahad, saya akan datang jumpa kamu. Jadi daripada kita ke gereja, kita langsung menghabiskan waktu bersama kawan-kawan melakukan perkara-perkara yang bukan di dalam Tuhan. Seterusnya ayat 16. Demikian juga yang ditaburkan di tanah yang berbatu-batu, ialah orang-orang yang mendengar firman itu dan segera menerimanya dengan gembira. Mereka sangat gembira. Mereka memberikan hati mereka kepada Tuhan. Mereka akan cakap kepada mereka yang memberikan firman itu, misalnya lah seorang pendeta ataupun leader. Ya, saya mau terima Tuhan Yesus. Jadi mereka pun terimalah Tuhan Yesus. Tetapi mereka tidak berakar kerana mereka telah menerima Tuhan Yesus, tetapi mereka tidak membaca Alkitab, tidak membesar di dalam kehidupan mereka sebagai seorang Kristen, dan akhirnya keselamatan yang baru saja mereka terima itu tidak tahan, dan keselamatan itu hanya sebentar sahaja. Jadi apabila kemudian datang penindasan atau penganiayaan kerana firman itu, mereka segera murtad. Mereka tidak mahu lagi tinggal di dalam Tuhan. Mereka juga tidak ingin teruskan hidup mereka sebagai seorang Kristen. Mereka pun ikutlah siapa-siapa yang mereka mahu ikut supaya mereka tidak ketinggalan dan mereka boleh bersama kawan-kawan mereka atau keluarga mereka. Jadi inilah yang berlaku apabila mereka tidak berakar dan di dalam firman. Dan selanjutnya ayat 18. Dan yang lain ialah yang ditaburkan di tengah semak duri. Itulah yang mendengar firman itu. Maksudnya terdapat banyak rintangan-rintangan di keliling mereka, tapi mereka tetap ditaburkan dengan firman dan mereka mendengar firman itu. Dan ayat 19, lalu kekhawatiran dunia ini dan tipu daya kekayaan dan keinginan akan hal yang lain masuklah menghimpit firman itu sehingga tidak berbuah. Sebagai contoh, kita mempunyai kawan-kawan kita mempunyai kawan-kawan di sekolah dan kita baru ini habis tingkatan 5 atau baru saja habis college dan sebagainya. Dan kita waktu di sekolah ataupun di college kita telah terima Tuhan Yesus ya. Kita telah mendapat satu kehidupan yang baik, yang sempurna. Tetapi apabila kita
keluar daripada college, kita mula bekerja. Okey, kita mula bekerja dan kita kerja terus. Sehingga waktu untuk kita berdoa juga kita tidak spare, kita tidak buat waktu untuk berdoa pada pagi hari ataupun pada malam hari, dan kita bangun itu kita terus bekerja, tidur dan kerja dan tidur dan kerja, dan begitulah kehidupan seharian, sehingga kita juga lupa untuk ke gereja. Kita juga lebih pentingkan ke pekerjaan kita, tetapi tidak mahu pentingkan untuk ke gereja dan sebagainya. Jadi inilah semua kekhawatiran dunia. Maksudnya kamu mau pergi kerja itu kerana kamu takut kalau saya tidak pergi kerja pada hari Ahad ini, saya akan dibuang kerja. Jadi kalau saya sudah dibuang kerja bagaimana? Jadi disitulah terjadinya tipu hela, iblis dan setan untuk memberi kita kebimbangan, kekhawatiran. Jadi kita juga menurut kehendak-kehendak duniawi, kehendak-kehendak pekerjaan dan sebagainya. Dan juga tipu daya kekayaan, maksudnya, saya kerja hari Ahad ini, memang cuti, tapi saya kerja nanti saya dapat triple, saya dapat duit yang lebih. Tetapi tidak mengindahkan bahawa pekerjaan itu memang diberi oleh Tuhan, tetapi kita langsung tidak memupukkan diri kita dengan firman-firman Tuhan di dalam kekayaan Tuhan, di dalam keinginan perkara-perkara hal-hal Tuhan, sehinggalah semua perkara-perkara ini menghimpitkan firman yang telah pun memberikan kita kehidupan yang kekal daripada awal tersebut. Jadi di perjalanan hidup kita sebagai seorang Kristian, di pertengahan jalan kita sudah tidak mengikuti apa yang firman mahukan kita mengikuti untuk mendampingkan diri kita dengan lebih rapat kepada Tuhan. Jadi kita pun tidak berbuah. Bagaimana kita tahu kita tidak berbuah? Nah, disinilah berlakunya perkara-perkara seperti kehilangan pekerjaan, ataupun berlakulah perkara-perkara di mana di dalam pekerjaan itu adalah kawan-kawan, teman-teman sekerja yang iri hati, dan pelbagai masalah timbul dan naik di dalam hidup itu, tetapi kita masih tidak menghampirkan diri kita kepada Tuhan. Marilah kita sama-sama lihat apa yang firman Tuhan mengajar kita di dalam Markus 4:20. Dan akhirnya yang ditaburkan di tanah yang baik ialah orang yang mendengar dan menyambut firman itu. Lalu mereka berbuah. Ada yang 30 kali lipat, ada yang 60 kali lipat, dan ada yang 100 kali lipat. Jadi kita akan belajar pada hari ini, apakah tanah yang baik itu? Bagaimanakah kita memperolehi tanah yang baik itu supaya apa yang ditaburkan, benih yang ditaburkan di atas tanah yang baik ini menjadi, kita akan mendengar, kita akan menyambut, dan kita akan berbuah. Bukan 1 kali ganda atau 2 kali ganda, tetapi 30 kali lipat, 60 kali lipat, dan 100 kali lipat. Nah, itulah yang Tuhan mengajarkan kita supaya kita dapat hidup di dalamnya seperti itu. Okay, Markus ayat 4, pasal 4 ayat 26-29 mengatakan, lalu kata Yesus, beginilah hal kerajaan itu. Seumpama orang yang menaburkan benih di tanah. Lalu pada malam hari ia tidur dan pada siang hari ia bangun. Dan benih itu mengeluarkan tunas. Dan tunas itu makin tinggi. Bagaimana terjadinya? Tidak diketahui oleh sesiapa. Bumi dengan sendirinya mengeluarkan buah, mula-mula tangkainya, lalu bulirnya, kemudian butir-butir yang penuh isinya dalam bulir itu.
Apabila buah itu sudah cukup masak, orang itu segera menyabit sebab musim menuai sudah tiba. Nah, inilah rahsia kerajaan Tuhan tersebut. Rahsia kerajaan Tuhan adalah seperti yang Tuhan telah berfirman. Orang yang menabur benih di tanah seumpama kerajaan Tuhan yang begitu makmur, indah dan sebagainya. Karena kita hanya mempunyai kuasa untuk menabur benih sahaja di atas tanah, betul? Dan kita juga tidak tahu bagaimana benih itu yang ditabur di dalam tanah itu menghasilkan tunas. Dan bagaimana pula tunas itu semakin hari semakin tinggi kerana kita tidak buat apa-apa pun. Apa yang kita tahu adalah benih itu pasti menghasilkan tunas dan tunas itu semakin lama semakin tinggi. Jadi kita juga tidak tahu bagaimana sebenarnya tanah ini menerima benih tersebut dan mengeluarkan hasil tunas dan hasil buah pada akhirnya. Hal kerajaan itu seumpama biji sesawi yang ditaburkan di tanah. Memang biji itu yang paling kecil daripada segala jenis benih yang ada di bumi. Tetapi apabila ia ditaburkan, ia tumbuh dan menjadi lebih besar daripada segala sayuran yang lain dan mengeluarkan cabang-cabang yang besar sehingga burung-burung di udara dapat bersarang dalam naungannya. Marilah kita sama-sama melihat, marilah kita sama-sama menggambarkan biji sawi yang begitu kecil, warna hitamnya begitu kecil. Tetapi satu biji sawi ini boleh menghasilkan tumbuhan yang lebih besar daripada segala sayur. Pokok biji sawi ini adalah sangat besar dan mengeluarkan bunga yang berwarna kuning. Jadi ini semua adalah keajaiban Tuhan. Ini semua adalah kuasa Tuhan. Adakah kami semua adakah Anda memahami maksudnya? Jadi apa yang dimaksudkan sebenarnya? Penabur benih menggambarkan penyiar berita baik. Ya. Jadi semua penabur benih ini dia menyiarkan berita baik. Apa berita baik itu? Dia melakukan perkara yang biasa seperti orang lain. Pada malam hari dia tidur, pada siang hari dia bekerja. Benih pula menggambarkan berita baik tentang kerajaan Tuhan yang disampaikan kepada orang yang berhati jujur. Ataupun kerajaan Tuhan ini disampaikan kepada orang-orang yang memerlukan mencari Tuhan. Selepas benih ditanam, benih memerlukan masa untuk tumbuh, betul? Sehingga masa dia menuai. So dalam jangka masa itu, benih itu terus-menerus tumbuh dan membesar. Ada sesiapa yang boleh kontrol supaya benih itu tidak membesar? Tidak boleh, ya. Ada sesiapa boleh kontrol supaya benih itu membesar? Juga tidak boleh. Jadi itu semua adalah mukjizat Tuhan, kehendak Tuhan mengikut apa yang Tuhan telah laksanakan. Mengikut firman-Nya apabila Tuhan menjadikan tumbuh-tumbuhan pada awal-awal dulu. Jadi pertumbuhan benih berlaku secara beransur-ansur, betul? Begitu juga dengan seorang pelajar Bible. Jadi jika seseorang yang ingin belajar Bible, dia akan membuat kemajuan rohani dan menjalinkan hubungan dengan Tuhan Yesus secara beransur-ansur. Jadi pada satu tahap masa tertentu, dia yang sesat tadi mungkin membuat keputusan untuk menyerahkan diri kepada Tuhan Yesus dan dibaptis. Begitulah sebenarnya rahsia kerajaan Tuhan. Apa segala yang diberikan kepada Tuhan, yaitu firman mengenai keselamatan kepada seseorang itu. Jika seseorang itu menerima benih tersebut dan mula bertumbuh di dalam firman tersebut, apabila mereka setiap hari
membaca firman-firman Tuhan, berdoa di dalam Tuhan, menyanyi pujian dan persembahan kepada Tuhan setiap hari, setiap waktu, setiap masa, dan beransur-ansur orang itu yang baru saja menerima Tuhan Yesus sebagai juru selamat akan keluar daripada hidup yang sesat tadi itu kepada satu hidup di mana dia mempunyai hubungan dengan Tuhan Yesus secara beransur-ansur. So Yesus sebenarnya ingin kita sedar bahawa Tuhan Yesuslah yang menyebabkan kebenaran tumbuh dalam hati orang yang jujur. Kita boleh lihat di dalam Corinthians dalam ayat-ayat tersebut. Kita juga menanam dan menyiram. Tetapi kita tidak boleh memaksa atau mempercepatkan pertumbuhan rohani seseorang. Seperti penabur benih itu, kita tidak tahu bagaimana pertumbuhan benih berlaku. Begitu juga kita mungkin tidak menyedari bagaimana berita baik bercambah, maksudnya bertumbuh dalam hati seseorang. Jadi apa yang penting adalah kita sebagai umat-umat Tuhan, kita harus menabur firman Tuhan kepada orang lain supaya mereka boleh diselamatkan, mereka akan masuk di dalam kehadiran Tuhan. Seperti benih yang akhirnya menghasilkan buah, lambat laun seseorang mungkin menyertai untuk hidup dalam kelimpahan Tuhan Yesus, yaitu hidup dalam kerajaan Tuhan. Kita tidak selalu menyedari perubahan yang berlaku dalam hati seseorang. Contohnya, seorang perintis di negara asing mengajarkan Bible kepada sepasang suami isteri. Mereka memberitahunya bahawa mereka ingin menjadi penyiar. Jadi saudara itu memberitahu bahawa mereka perlu berhenti merokok terlebih dahulu. Namun dia terkejut apabila mereka memberitahunya bahawa mereka telah pun berhenti merokok beberapa bulan yang lalu. Mereka sedar bahawa walaupun mereka merokok secara rahsia, Yesus masih nampak. Jadi mereka pun mengambil keputusan untuk tidak merokok dan mereka tidak memberitahu kepada sesiapa kerana mereka tahu mereka harus berada dengan kebenaran di hadapan Tuhan, bukan untuk orang mempernampakkan perkara-perkara tersebut. Jadi mereka tahu bahawa Yesus benci orang yang bermuka dua, maksudnya di hadapan orang-orang mereka cuba melakukan perkara yang baik, tetapi di belakang sebenarnya mereka mempunyai segala macam karakter yang dibenci oleh Tuhan. So oleh itu mereka memutuskan untuk berhenti merokok. Mereka telah membuat kemajuan rohani tanpa disedari oleh saudara yang memberikan firman kepada mereka setiap minggu. Jadi kasih kepada Yesus mendorong mereka untuk membuat keputusan yang betul. Nah, apakah rahsia menabur dan menuai dengan limpah? Tanah yang baik dan subur adalah perkara utama yang dikehendaki untuk menabur dan seterusnya dapat menuai dengan limpah. Untuk menghasilkan tanah yang subur adalah penting pekebun atau peladang meracun tanah terlebih dahulu untuk membunuh segala macam tumbuhan liar dan lalang. Kutip dan angkat batu-batu kecil dan akar-akar tumbuhan yang masih terlekat di dalam tanah tersebut. Jadi kalau petani itu tidak melakukan perkara-perkara tersebut di atas sebidang tanah itu mungkin tidak baik dan tidak subur. Jadi setelah melakukan perkara-perkara tersebut, dia meracun semua pokok-pokok liar seperti lalang dan sebagainya. Untuk bunuh lalang dan elemen-elemen lain di atas tanah, barulah tanah itu boleh disiapkan dan disediakan untuk menabur benih pokok yang ingin ditanam. Jadi kemudian tanah tersebut harus melalui proses pengemboran. Maksudnya dia gempurkan tanah supaya terdapat ruangan untuk tanah mendapat udara, air serta cahaya matahari, dan juga
memulihkan nutrien di dalam tanah secara semula jadi. Sebab tanah mempunyai nutrien-nutrien tertentu untuk menghasilkan tumbuhan dengan baik. Jadi asas itu adalah sangat penting. Asas kebolehan sesuatu tanah untuk membekalkan nutrien kepada tumbuhan adalah sangat penting. Sekiranya kita ada air, matahari dan baja, tetapi tanah itu tidak baik dan tidak subur, memang kita tidak akan dapat memperolehi hasil tuaian yang baik. Jadi tanah sebenarnya melambangkan kehidupan kita yang telah dilahirkan di bumi ini. Kehidupan manusia mempunyai 3 aspek, iaitu roh. Roh adalah spirit ya. And then kita mempunyai jiwa, iaitu soul. Jiwa kita inilah yang boleh merasai. Jiwa kita inilah yang digest, yang akan proses semua maklumat untuk kita rasa marah, untuk rasa gembira dan sebagainya. Itu adalah jiwa. Dan kita mempunyai badan. Badan adalah satu alat yang digunakan oleh pemprosesan daripada hasil jiwa tersebut. Jadi, kehidupan manusia akan baik dan subur apabila jiwa manusia dapat dibersihkan. Jiwa manusia ini mempunyai satu moral yang baik yang dikehendaki dari segala perkara-perkara duniawi. Dalam Ibrani 4:12 ada mengatakan, sebab firman Allah hidup dan kuat dan lebih tajam daripada pedang bermata dua maupun yang menusuk amat dalam sampai memisahkan jiwa dan roh, sendi-sendi dan sumsum. Ia sanggup membedakan pertimbangan dan pemikiran hati kita. Jadi firman Tuhan harus ditaburkan di dalam jiwa kita, yaitu yang merangkumi akal pemikiran kita, supaya jiwa kita dapat bersih dari segala hal yang berdosa. Apakah sebenarnya terjadi kepada orang yang percaya? Maksudnya mereka sebenarnya telah pun percaya kepada Tuhan, tetapi masih hidup dalam kegelapan sehingga kehidupan penuh sesat dan kesusahan menimpa sentiasa dan hidup dalam begitu dalam berdosa. Kita kan sering lihat, kita juga selalu tanya-tanya pada diri kita, saya kan seorang Kristian, tetapi kenapa saya mempunyai pelbagai masalah? Kenapa saya tidak boleh hidup seperti yang Tuhan telah janjikan? Nah, inilah jawabannya. Ada di dalam Roma ayat pasal 1 ayat 22 hingga 26. Tanah tidak subur sama sekali dan tidak ditabur dengan firman adalah tanah yang tidak boleh dipakai untuk menabur sebarang benih. Jadi ayat 21 mengatakan, sebab sekalipun mereka mengenal Tuhan, mereka tidak memuliakan Dia sebagai Tuhan atau mengucap syukur kepadanya. Sebaliknya, pikiran mereka menjadi sia-sia dan hati mereka yang bodoh menjadi gelap. Mereka berbuat seolah-olah mereka penuh hikmat, tetapi mereka telah menjadi bodoh. Mereka menggantikan kemuliaan Allah yang tidak fana dengan gambaran yang mirip dengan manusia yang fana. Burung-burung, binatang-binatang yang berkaki 4 atau binatang-binatang yang menjalar. Nah, di sinilah kita boleh membandingkan atau tanya kepada diri sendiri, bagaimana ya manusia ini, mereka tahu adanya Tuhan, tetapi kenapa mereka menyembah berhala? Kenapa mereka percaya takdir ataupun adat-adat ataupun perkara-perkara di dalam hutan dan sebagainya? Mereka mempercayai perkara itu lebih daripada Tuhan yang telah menjadikan perkara-perkara tersebut. Jadi di sinilah terjadinya satu fenomena di mana kehidupan kita itu tidak subur sebenarnya kerana kita tidak kukuh di dalam firman Tuhan. Jadi apabila kita tidak kukuh di dalam firman Tuhan, firman Tuhan tidak bersabda kepada kita, tidak
aktif di dalam kita, tidak berkuasa di dalam kita sehingga kita boleh melawan apa yang tidak membawa kemuliaan kepada Tuhan. Jadi akibatnya mereka menuai apa yang mereka menabur. Jadi apa yang mereka menuai ini sebenarnya? Mereka menuai dengan menggantikan kemuliaan Allah kepada gambar-gambar. Mereka berbuat seolah-olah mereka ini penuh dengan hikmah, tetapi sebenarnya mereka ini sangat-sangat bodoh. Dan juga mereka ini mengenal Tuhan tetapi tidak mahu hidup di dalam Tuhan. Jadi kerana itu Tuhan menyerahkan ayat 24 ni memang sangat jelas bahawa kerana mereka tidak memilih Tuhan, mereka memilih dengan kepandaian mereka sendiri kepada perkara-perkara yang telah pun mereka suka selain daripada Tuhan. Jadi Tuhan sebenarnya menyerahkan mereka kepada keinginan hati mereka, akan kecemaran sehingga mereka saling mencemarkan tubuh mereka. Sebab mereka menggantikan kebenaran Allah dengan dusta dan memuja dan menyembah makhluk dengan melupakan penciptanya yang harus dipuji selama-lamanya. Kerana itu Allah menyerahkan mereka kepada hawa nafsu yang memalukan. Sebab isteri-isteri mereka menggantikan persetubuhan yang wajar dengan yang tidak wajar. Sebagai contoh, kebanyakan perempuan pada hari ini terjebak di dalam dosa lesbian. Dan perkara itu secara nasional, secara antarabangsa itu diterima. Tetapi perkara ini adalah sangat terkutuk di hadapan Tuhan. Demikian juga suami-suami meninggalkan persetubuhan yang wajar dengan isteri mereka dan menyala-nyala dalam berahi mereka seorang terhadap yang lain sehingga mereka melakukan kemesuman laki-laki dengan laki-laki, dan kerana itu mereka menerima dalam diri mereka balasan yang setimpal untuk kesesatan mereka. Jadi kita boleh lihat pada hari ini gay marriages, perkahwinan gay, laki-laki sama laki-laki. Perkara ini telah pun menjadi satu perkara yang normal di mana ia telah diterima oleh perundangan antarabangsa, dan perkara ini adalah perkara yang sangat terkutuk di dalam firman Tuhan. Dan kerana mereka tidak merasa malu untuk mengakui Tuhan, maka Allah menyerahkan mereka kepada pikiran-pikiran yang terkutuk sehingga mereka melakukan apa yang tidak pantas. Okey, sebagai contoh, mereka penuh dengan rupa-rupa kelaliman, kejahatan, keserakahan dan kebusukan, penuh dengan dengki, pembunuhan, perselisihan, tipu muslihat dan kefasikan. Jadi mereka adalah pengumpat, memfitnah, pembenci Tuhan, kurang ajar, congkak, sombong, pandai dalam kejahatan, tidak taat kepada orang tua. Mereka juga tidak berakal, tidak setia, tidak penyayang, tidak mengenal belas kasihan. Sebab walaupun mereka mengetahui tuntutan-tuntutan hukum Allah, iaitu bahawa setiap orang yang melakukan hal sedemikian patut dihukum mati, mereka bukan saja melakukannya sendiri tetapi mereka juga setuju dengan mereka lain yang melakukannya. Jadi semua perkara yang berlaku di dalam kehidupan manusia seperti yang telah difirmankan di dalam Tuhan adalah kerana mereka tidak memilih untuk tabur firman Tuhan di dalam kehidupan mereka, dan mereka memilih untuk tabur perbuatan-perbuatan yang tidak dipersetujui dan dibenarkan oleh Tuhan. Jadi mereka menuai segala macam kejahatan dan tinggal di dalam dosa. Akibat daripada perkara-perkara tersebut, mereka masuk di dalam pelbagai kesulitan dan kesusahan sehingga mereka mengalami sangat susah untuk keluar daripada kesusahan-kesusahan tersebut. Sebagai contoh, sebagai seorang pemfitnah, ramai
mereka ramai di luar sana mereka memfitnah. Jadi apabila mereka mula memfitnah, mereka merasakan bahawa diri mereka itu lebih baik daripada diri orang lain. Jadi mereka akan membuat rupa-rupa kelaliman. Mereka ni penuh dengan rupa-rupa kejahatan, kebusukan, penuh dengan dengki, dan akhirnya mereka ini boleh menjadi seorang pembunuh. Jadi apakah consequences, apakah akibat pembunuhan tersebut? Mereka mengalami pelbagai kesusahan di mana mereka akan dihadapkan di pengadilan dan sebagainya. Jadi begitulah seterusnya kehidupan manusia sekiranya tidak memilih untuk tabur firman Tuhan di dalam kehidupan mereka. Di dalam 2 Timotius pasal 3 ayat 1 hingga 7, kita juga akan mempelajari apakah kebusukan-kebusukan manusia sehingga manusia ini melupakan diri mereka dan tidak mengenal Tuhan dan berada di dalam pelbagai kesusahan. Okey, ketahuilah bahawa hari-hari terakhir akan datang masa yang sukar. Manusia akan mencintai dirinya sendiri dan menjadi hamba wang. Mereka akan membual dan menyombongkan diri. Mereka akan menjadi pemfitnah. Mereka akan berontak terhadap orang tua dan tidak tahu berterima kasih, tidak memperdulikan agama. Mereka tidak tahu mengasihi, tidak mahu berdamai, suka menjelekkan orang, tidak dapat mengekang diri, garang, tidak suka yang baik, suka mengkhianat, tidak berfikir panjang, berlagak tahu, lebih menuruti hawa nafsu daripada menuruti Allah. Secara lahiriah, mereka menjalankan ibadah mereka, tetapi pada hakikatnya mereka memungkiri kekuatannya. Jauhilah mereka itu. Ini adalah perkara-perkara yang memang terjadi di dalam keluarga Kristian, di mana mereka dilahirkan sebagai Kristian, tetapi hakikatnya mereka tidak mengenal Tuhan kerana mereka tidak menabur di dalam firman Tuhan dan akhirnya mereka ini sebenarnya memungkiri kekuatan yang Tuhan telah pun memberikan kepada mereka. Sebab di antara mereka terdapat orang-orang yang menyeluduk ke rumah orang lain dan menjerat perempuan-perempuan lemah yang syarat dengan dosa dan dikuasai oleh berbagai-bagai nafsu. Jadi yang walaupun selalu ingin diajar namun tidak pernah dapat mengenal kebenaran. Di situlah terjadinya pelbagai problem, pelbagai masalah kerana mereka ingin diajar tetapi mereka walaupun diajar terus, mereka tidak mengenal kebenaran sama sekali. Mereka terus-terusan mengikut kehidupan yang jahat seperti hawa nafsu. Hawa nafsu misalnya minum alkohol, minuman-minuman yang memabukkan ataupun menghisap rokok, vape dan sebagainya ataupun menghisap dada, pengambilan dada, pelbagai jenis dada. Perkara-perkara ini semua adalah perkara-perkara yang dikuasai oleh pelbagai hawa nafsu. Jadi mereka ni telah diajar tidak boleh minum minuman keras sehingga memabukkan, tidak boleh usik dada, tidak boleh pakai barang-barang seperti ini, tetapi mereka ini tidak pernah mengenal kebenaran kerana kehidupan mereka itu telah pun terjerat dan mereka tidak mahu menggunakan firman untuk menabur benih yang baru, benih yang baik supaya mereka boleh bertumbuh di dalam benih yang dimaksudkan. Jadi apa yang dimaksudkan dengan firman Tuhan dalam menabur? Yohanes 1:1 telah pun memberikan kita penjelasan bahawa pada mulanya adalah firman. Firman itu bersama-sama dengan Tuhan dan firman itu adalah Tuhan sendiri. Jadi kalau kita tidak mahu menabur di dalam firman Tuhan, itu adalah jelas bahawa kita sebenarnya tidak mahu menerima Tuhan, tidak mahu mengenali Tuhan, tidak mahu
bersekutu dengan Tuhan. Jadi firman pada mulanya adalah bersama-sama dengan Tuhan. Kerana firman, semua alam semesta ini telah dijadikan. Jadi segala sesuatu dijadikan oleh firman. Tanpa firman tidak ada satu pun yang telah jadi dari segala yang telah dijadikan. Jadi dalam Tuhan ada hidup, dan hidup itu adalah terang manusia. Terang itu bercahaya di dalam kegelapan, dan kegelapan itu tidak menguasainya. Ibrani 4:12 juga mengatakan, sebab firman Allah hidup dan kuat dan lebih tajam daripada pedang bermata dua. Dia, firman itu boleh menusuk amat dalam, sampai boleh memisahkan jiwa kita dan roh kita. Boleh memisahkan sendi-sendi dan sumsum. Ia sanggup membedakan pertimbangan dan pikiran hati kita. Jadi firman ini, firman Tuhan ini adalah sangat-sangat mujarab, sangat-sangat penting. Sekiranya kita menggunakan firman Tuhan terus-menerus di dalam hidup kita, tidak mungkin kita hidup di dalam dosa sama sekali. Dan tidak ada suatu makhluk pun yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Kerana Tuhan itu sendiri adalah firman. Sebab segala sesuatu adalah telanjang dan terbuka di depan mata Tuhan. Dan kepadanya kita harus memberi pertanggungjawab. Maksudnya kita itu tidak boleh membuat apa-apa secara tersembunyi. Kerana apabila kita membuat perkara dalam sembunyi, Tuhan itu melihat. Walaupun manusia tidak melihat, tetapi Tuhan melihat. Disitulah kita diberi pertanggungjawaban, di mana sekiranya kita mempunyai firman di dalam hidup kita, firman itulah yang akan memberitahu kepada kita bahawa perkara yang kita sedang lakukan di dalam persembunyian itu adalah salah. Walaupun di dalam pemikiran kita ini, walaupun di dalam perbuatan kita ini, tapi sekiranya kita boleh menabur firman Tuhan di dalam kehidupan kita, kita akan mempunyai satu pemikiran yang serupa dengan firman Tuhan. Jadi apakah kehidupan yang Tuhan inginkan daripada kita? Apakah kehidupan di dalam roh Tuhan apabila kita ini menabur firman Tuhan? Jadi mengapa perlu tabur firman Tuhan di dalam kehidupan kita? Firman Tuhan adalah Tuhan sendiri, seperti di dalam Yesaya 55:11. Demikianlah firman Tuhan akan kembali kepadaku dengan sia-sia, tetapi Ia akan melaksanakan apa yang ku hendaki dan akan berhasil dalam apa yang ku suruhkan kepadanya. Jadi carilah Tuhan selama Ia berkenan ditemui, berserulah kepadanya selama Ia dekat. Baiklah orang fasik meninggalkan jalannya dan orang jahat meninggalkan rancangannya. Baiklah ia kembali kepada Tuhan, maka dia akan mengasihinya, dan kepada Allah kita, sebab Ia memberi pengampunan dengan limpahnya. Itulah sebenarnya prinsip menabur dan juga prinsip menuai. Itulah memberi pengampunan dengan limpahnya. Pasal 55 ayat 8, sebab rancanganku bukanlah rancanganmu. Itulah yang Tuhan cakap. Rancangan Tuhan bukanlah rancangan kita. Dan jalanmu bukanlah jalanku. Tuhan memang terang-terang telah memberitahu kepada kita bahawa jalan kita tidak sama seperti jalan Tuhan. Demikianlah firman Tuhan. Seperti tingginya langit dari bumi, demikianlah tingginya jalanku dari jalanmu dan rancanganku dari rancanganmu. Akhirnya, dalam Timotius juga, ingatlah juga bahawa dari kecil engkau sudah mengenal kitab suci yang dapat memberi hikmat kepadamu dan menuntut engkau kepada keselamatan oleh iman kepada Kristus Yesus. Segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Dengan demikian, tiap-tiap manusia kepunyaan Tuhan dilengkapi untuk setiap perbuatan baik. Jadi tuaian seperti mana yang dikehendaki oleh Tuhan? Hidup di dalam roh seperti mana firman Tuhan di dalam Yohanes
1 ayat 12 hingga 14, datanglah yang berbunyi begini datanglah seorang yang diutus Allah, namanya Yohanes. Okey, apa yang Yohanes memberitahu kepada semua orang? Tetapi semua orang yang menerimanya diberi kuasa supaya menjadi anak-anak Allah, iaitu mereka yang percaya dalam namanya. Semua yang menerima Tuhan Yesus. Okey, orang-orang yang diperanakkan bukan dari darah atau dari daging, bukan pula secara jasmani oleh keinginan seorang laki-laki, melainkan dari Tuhan Allah sendiri. Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita, dan kita telah melihat kemuliaannya, iaitu kemuliaan yang diberikan kepadanya sebagai anak tunggal Bapa, penuh kasih, karunia dan kebenaran. Jadi masih banyak hal yang harus kukatakan kepadamu, tetapi sekarang kamu belum dapat menanggungnya. Jadi apa yang kita terima apabila Ia datang, iaitu apabila Tuhan datang, iaitu Roh kebenaran, Ia akan memimpin kamu ke dalam seluruh kebenaran. Sebab Ia tidak akan berkata-kata dari dirinya sendiri, tetapi segala sesuatu yang didengarnya, itulah yang akan dikatakannya, dan Ia akan memberikan kepadamu hal-hal yang akan datang. Itu adalah Roh kebenaran. Jadi segala sesuatu yang Bapa punya adalah aku punya. Sebab itu aku berkata, Ia akan memberitakan kepadamu apa yang diterimanya daripadaku. Jadi ini adalah Tuhan Yesus yang memberitahu kepada kami semua, kepada kita semua, bahwa apa saja kepunyaan Bapa adalah kepunyaan Tuhan Yesus. Jadi apa sajalah kepunyaan Tuhan Yesus, Dia juga akan memberikan kepada kita yang mempercayai kepada Tuhan Yesus. Jadi apa yang Tuhan Yesus telah memberikan kepada kita adalah mengikut firman Tuhan. Jadi bagaimana penuaian orang yang percaya? Firman Tuhan ditabur kerana firman Tuhan adalah apa yang Allah buat melebihi segala sesuatu. Seperti petani menabur biji benih dan biji benih itu tumbuh sendiri, betul? Begitulah kehidupan kita. Apabila kita menabur firman Tuhan setiap saat di dalam kehidupan kita, maka kita akan bertumbuh mengikut kehendaknya. Firman Tuhan adalah makanan untuk hidup. Petani perlu gempurkan tanah supaya nutrien di dalam tanah dapat diperbaharui. Apabila air, matahari dan udara dapat memasuki tanah tersebut dan bertindak balas terhadap chemical-chemical semula jadi yang telah pun berada di dalam tanah mengikut kebesaran dan kekuatan Tuhan yang mencipta tanah tersebut. Oleh itu benih yang telah ditabur akan hidup secara neutral. Begitulah kehidupan kita apabila firman Tuhan dimasukkan di dalam jiwa kita melalui pembacaan, penghayatan dan pengamatan, maka roh Tuhan itu, yaitu firman Tuhan, akan memberi nutrisi kepada jiwa kita untuk berkembang dan bertumbuh. Jadi kuduskanlah mereka dalam kebenaran firman-Mu. Kerana firman-Mu adalah kebenaran. Itulah firman Tuhan yang telah diberikan kepada kita pada hari ini. Jadi menabur firman Tuhan dan akhirnya menuai buah Roh Kudus adalah hasil kenikmatan hidup yang bermakna di dunia sampai kedatangan Tuhan Yesus dan mengangkat kita ke syurga dengan penuh kebanggaan sebagai anak Tuhan. Jadi pada suatu malam berfirmanlah Tuhan kepada Paulus di dalam suatu penglihatan, jangan takut, teruslah memberitakan firman dan jangan diam. Sebab Yohanes membaptis dengan air, tetapi tidak lama lagi kamu akan dibaptis oleh Roh Kudus. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu dan kamu akan menjadi saksiku di Jerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Sesudah ia mengatakan demikian, terangkatlah ia disaksikan oleh mereka dan awan menutupnya dari pandangan mereka. Jadi apa berlaku pada ketika itu? Mereka sedang menatap di langit waktu Tuhan Yesus naik. Tiba-tiba berdirilah dua orang yang berpakaian putih dekat mereka dan berkata kepada mereka, hai orang-orang Galilea, mengapa kamu berdiri melihat ke langit?
Yesus ini yang terangkat ke surga meninggalkan kamu akan datang kembali dengan cara yang sama seperti kamu melihat dia naik ke surga. Jadi mereka semua bertekun dan sehati dalam doa bersama-sama dengan beberapa perempuan seperti Maria, ibu Yesus, dan dengan saudara-saudara Yesus. Tiba-tiba turunan dari langit, suatu bunyi seperti tiupan angin keras yang memenuhi seluruh rumah di mana mereka duduk. Dan tampaklah kepada mereka lidah-lidah seperti nyala api yang bertebaran dan hinggap pada mereka masing-masing. Maka penuhlah mereka dengan Roh Kudus. Lalu mereka mulai berkata-kata dalam bahasa-bahasa lain seperti diberi oleh Roh itu kepada mereka untuk mengatakannya. Jadi segala sesuatu yang berlaku ketika turun bunyi itu, banyak orang mereka rasa bingung dan mereka mendengar bahasa mereka sendiri. Tetapi itulah yang difirmankan Tuhan dengan perantara Nabi Yoel di Old Testament, di Perjanjian Lama, akan terjadi pada hari-hari terakhir. Demikianlah firman Allah, bahwa aku akan mencurahkan rohku ke atas semua manusia. Maka anak-anakmu, laki-laki dan perempuan akan bernubuat, prophesy. Dan terunamu akan mendapat penglihatan. Dan orang-orangmu yang tua akan mendapat mimpi. Juga ke atas hamba-hambaku laki-laki dan perempuan akan kucurahkan rohku pada hari-hari itu dan mereka akan bernubuat. Jadi aku juga akan mengadakan mukjizat-mukjizat di atas, di langit, dan tanda-tanda di bawah, di bumi. Darah dan api akan gumpulan asap. Matahari akan berubah menjadi gelap gelita dan bulan menjadi darah sebelum datangnya hari Tuhan. Hari yang besar dan mulia itu. Dan barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Itulah yang paling penting. Jadi apabila kuasa Roh Kudus turun di atas setiap manusia, kerana manusia memilih untuk menabur di dalam firman Tuhan dan diselamatkan, dan disitulah Roh Kudus akan turun, yaitu Roh Tuhan sendiri yang turun di dalam setiap manusia supaya manusia yang percaya kepada Tuhan akan menjadi anak-anak Tuhan dan akan mendapat mendapat hak sebagai anak-anak Tuhan dalam untuk hidup di dalam kuasa Roh Tuhan. Jadi apabila anak-anak Tuhan mempunyai kuasa Roh Tuhan, jadi anak-anak Tuhan akan boleh membuat segala sesuatu yang telah pun Tuhan Yesus buat sewaktu dia berada di atas bumi ini. Seperti apabila mereka berdoa, mukjizat terjadi, keselamatan terjadi. Dan apabila Tuhan Yesus meletakkan tangan di atas orang yang sudah mati, orang mati itu juga bangkit. Jadi begitulah kuasa Roh Tuhan yang kita perlukan di dalam hidup kita dengan memahami bahwa kita harus menabur di dalam firman Tuhan. Tetapi Allah membangkitkan dia dengan melepaskan dia dari sengsara maut. Yes, Tuhan Yesus bangkit, dia terlepas daripada sengsara maut kerana tidak mungkin dia tetap berada di dalam kuasa maut itu. Sekiranya dia tetap berada di dalam kuasa maut itu, kita tidak akan menikmati hidup yang kekal pada hari ini. Apa yang dimaksudkan dengan hidup yang kekal? Hidup ini adalah hidup yang telah diberikan oleh Tuhan Yesus dengan mengampunkan dosa kita daripada Adam. Adam telah mati, Adam dan Hawa, mereka telah mati kerana dosa mereka. Jadi apa yang mati? Rohnya yang telah mati. Jadi apabila rohnya telah mati, rohnya tidak boleh bersekutu dengan Tuhan. Rohnya tidak boleh datang dekat dengan Tuhan. Jadi Tuhan Yesus telah datang
dan Tuhan Yesus telah mati di atas kayu salib, dan seterusnya Tuhan Yesus telah bangkit untuk memberikan kita satu kehidupan di mana kehidupan kita boleh mencerminkan kekuasaan dan kekuatan Tuhan di dalam hidup kita. Dan perkara-perkara yang terjadi, dalam pasal 2 ayat 38 ini, jawab Petrus kepada mereka, bertobatlah. Jadi, apakah rahsia penuaian? Bertobatlah. Apabila kita boleh bertobat, dan hendaklah kamu masing-masing memberi dirimu dibaptis dalam nama Yesus Kristus untuk pengampunan dosamu, maka kamu akan menerima karunia Roh Kudus. Jadi saudara-saudari, kita harus paham bahwa segala pertobatan yang berlaku adalah terhadap ketidakpercayaan kepada Tuhan. Jadi apabila kita bertobat, maksudnya kita mempercayai Tuhan Yesus sebagai juru selamat kami, dan seterusnya kita juga akan dibaptis di dalam air, dan seterusnya kita juga akan diampunkan daripada semua dosa-dosa yang lepas. Jadi dosa-dosa yang lepas ini tidak akan menjadi dosa-dosa, dan rantaian-rantaian dosa ini tidak akan mengikuti kita kerana kita telah pun menerima justification, kita telah pun menerima pengampunan sempurna daripada Tuhan Yesus. Jadi apabila kita telah menerima pengampunan yang sempurna daripada Tuhan Yesus, tanah yaitu yang melambangkan kehidupan kita itu telah menjadi subur. Jadi apabila tanah kita, kehidupan kita itu sudah subur, maka kita juga pada waktu yang sama menerima kurnia Roh Kudus. Jadi apakah kurnia Roh Kudus ini? Kurnia Roh Kudus inilah yang kita perlukan sebagai tuaian. Itulah yang kita menuai. Itulah yang kita terima. Itulah yang kita diberikan Roh Tuhan yang hidup di dalam kita. Jadi apa yang berlaku setelah itu? Mereka yang telah diselamatkan, yang telah menerima Roh Tuhan, mereka bertekun dalam pengajaran rasul-rasul dan dalam persekutuan. Maksudnya ada persekutuan doa, mereka berdoa. Ada persekutuan gereja, mereka datang beramai-ramai, mereka hidup bersekutu dan mereka selalu berkumpul untuk memecahkan roti dan berdoa. Itu menandakan mereka bersatu hati di dalam Tuhan Yesus. Jadi apa yang berlaku seterusnya, mereka juga bertekun dan dengan sehati mereka berkumpul tiap-tiap hari dalam bait Allah. Mereka memecahkan roti di rumah masing-masing secara bergilir dan makan bersama-sama dengan gembira dan dengan tulus hati. Sambil memuji Tuhan, mereka juga disukai semua orang dan tiap-tiap hari Tuhan menambah jumlah dengan jumlah orang-orang yang diselamatkan. Jadi itulah yang paling mustahak kepada semua manusia yang hidup di dalam roh. Apa yang penting adalah apabila kita menerima kurnia Roh Kudus di dalam kita, kita akan diberkati selanjutnya kerana buah Roh Kudus itu yaitu kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan dan penguasaan diri akan menjadi asas buah yang kita akan terima setiap hari di dalam kehidupan kita. Jadi apa yang dimaksudkan dengan hiduplah oleh maksud hidup di dalam roh, kita dengan jelas dapat lihat di dalam Galatia 5:16. Maksudku ialah hiduplah oleh roh, maka kamu tidak akan menuruti kehendak daging. Itulah yang penting. Kerana kalau kita hidup oleh roh, hidup
dengan mengandalkan Roh Kudus. Setiap saat Roh Kuduslah yang paling dekat dengan kita. Mengandalkan Roh Kudus adalah bahwa hidup kita selalu kita serahkan kepada Roh Kudus untuk Dia yang ambil alih dan memimpin kita. Akhirnya kita akan berjaya tidak menuruti kehendak keinginan daging apabila kita sedar bahwa kita tidak menuruti setiap keinginan, hawa nafsu, ketidaksetiaan. Hidup kita tidak dipenuhi dengan roh, bukan dengan daging. Artinya adalah hidup kita telah sepenuhnya dalam tangan Roh Kudus dan mengurangi bahkan menghilangkan setiap keinginan daging. Dan seterusnya kita juga tidak dalam Galatia 5:18 akan tetapi jikalau kamu memberi dirimu dipimpin oleh Roh maka kamu tidak hidup di bawah hukum Taurat lagi. Maksudnya hukum-hukum yang mengatakan kamu tidak boleh buat begitu, kamu tidak boleh buat begini. Jadi sebagai seorang yang percaya kepada Tuhan Yesus yang mempunyai hidup di dalam Roh, kita tidak perlu lagi hidup di dalam hukum Taurat. Jadi apa yang penting di sini adalah kita akan hidup di bawah pimpinan Roh Kudus dan tidak berada di bawah hukum agama atau apa-apa hukum adat. Dan seterusnya perbuatan daging telah nyata iaitu percabulan, kecemaran, hawa nafsu, penyembahan berhala, syihir, perseteruan, perselisihan, iri hati, amarah, kepentingan diri sendiri. Semua ini tidak akan menjadi penting terhadap kita lagi. Kita tidak akan membuat perkara-perkara seperti ini, terutama iri hati, kepentingan diri sendiri. Jadi terdapat semuanya itu seperti yang telah kubuat dulu, bahawa barang siapa melakukan hal-hal demikian, ia tidak akan mendapat bahagian di dalam kerajaan Allah. Jadi apabila kita hidup di dalam roh adalah mustahil sekiranya kita masih hidup di dalam daging. Tidak mungkin kita hidup di dalam daging. Kerana roh Tuhan yang hidup di dalam kita akan bersekutu kepada roh kita. Dan disitulah apabila roh kita bangkit membangun, dia akan menguasai jiwa kita. Dan jiwa kita yang dikuasai oleh roh Tuhan akan turut kehendak-kehendak roh Tuhan. Dan seterusnya badan kita iaitu daging kita ini akan akan turut kehendak jiwa dan roh yang akan membawa kita melakukan perkara baik sahaja. Dan tetapi buah roh iaitu kasih, sukacita, damai, sejahtera dan segalanya, ini semua adalah buah-buah yang dimiliki oleh Roh Kudus. So semua yang disebut di ayat tersebut juga harus ada di dalam hidup kita agar hidup kita dikuasai oleh roh dan bukan dengan daging. Galatia 5:25, jikalau kita hidup oleh roh, baiklah hidup kita juga dipimpin oleh roh. Roh Kudus akan memimpin hidup kita jika kita memiliki keinginan untuk meninggalkan kebiasaan lama. Susah untuk kita meninggalkan kebiasaan lama, tetapi sekiranya kita menuai buah Roh Kudus, kita pasti boleh meninggalkan kebiasaan lama kita dan sepenuhnya menyerahkan segala hal dalam hidup kita pada Roh Kudus. Dan janganlah kita gila hormat ya. Seperti dalam Galatia 5:26, ini semua adalah perbuatan-perbuatan daging. Janganlah kita saling menentang, saling mendengki. Biasanya seseorang akan menjadi gila hormat, gila pujian adalah seorang yang dianggap diandalkan, memiliki banyak talent. Maksudnya dia memberitahu kepada diri dia, saya itu lebih baik, lebih sempurna daripada orang itu dan sebagainya, dan menggunakan ayat-ayat Tuhan untuk buat itu, buat ini. Jadi kita tidak payah buat itu semua kerana masing-masing yang mempunyai roh Tuhan yang hidup di dalam diri kita, kita akan menyebabkan diri kita ini dihormati kerana yang menghormati kita, yang menghormati perbuatan kita adalah kerana perbuatan kita itu adalah bersekutu dengan
buah Roh Kudus, ya. Apa itu makna buah-buah roh ni? Buah Roh Kudus yang terdapat dalam Galatia 5:16 hingga 26 merupakan suatu pengajaran tentang apa sifat dan karakter dari Roh Kudus sendiri. Jadi buah-buah tersebut sudah mencangkup semua perbuatan baik yang ada. Selain buah-buah Roh Kudus, terdapat juga perbuatan-perbuatan daging yang patut kita cegah. Daging memang lemah dan roh penurut memang benar adanya. Akan tetapi kita harus biasa mengalahkan semua keinginan daging kita sehingga keinginan daging berada di bawah roh. Inilah makna dari buah-buah roh yang harus kita semua ketahui. Jadi memiliki setiap karakter Roh Kudus dalam hidup kita mungkin adalah hal yang sulit. Terkadang kita sudah memiliki niat untuk menjauhi kedagingan, akan tetapi tetap saja kita jatuh dan menyerah. Maka di sini adalah bagian Tuhan untuk bekerja. Benarkanlah Tuhan untuk bekerja di dalam bahagian-bahagian yang kita fikir kita sangat lemah dan seringkali jatuh dan menyerah. Jadi minta tuntutan Tuhan agar kita bisa menjadi pribadi seperti Roh Kudus. Jika kita ingin dikuatkan, maka akan Tuhan beri. Jika kita ingin diberi hikmat, maka Tuhan juga akan beri. Cukup kita hanya berdoa dengan iman dan kesungguhan hati pada Tuhan. Dengan seperti itu, maka pelan-pelan kita akan dituntut untuk mencapainya. Sampai suatu titik, kita tidak sadar bahawa pribadi kita telah berubah. Begitulah hal-hal yang disebut dalam Galatia 5:16 hingga 26. Jika dapat kita fahami, resapi lebih dalam, maka buah pertobatan itu akan muncul dalam hidup kita. Tetapi itu tergantung dari masing-masing pribadi. Ada yang menghasilkan 100%, 60% atau bahkan 30%. Berapa persen sekalipun sekiranya memang ada pertobatan yang muncul di dalam hidup kita, itu sudah memadai untuk Tuhan Yesus menghantar Roh Kudus-Nya menukar kita sedikit demi sedikit dengan firman Tuhan yang sentiasa berada di dalam hidup ini. Jadi apa yang penting kita berhasil dengan taburan dan menuai di dalam Tuhan supaya kita menjadi umat yang berkuasa untuk melakukan hal-hal Tuhan seperti melayani dalam ministry di gereja, contohnya mengajar, evangelis, mengkabarkan berita baik kepada teman-teman, bawa teman-teman datang ke gereja, pengkhotbah, kita boleh juga jadi pengkhotbah. Seperti di dalam gereja kita ada beberapa orang seperti Brother Michael, Brother Samuel yang selalu berkhotbah, apostle, prophet, supaya kerajaan Tuhan besar di bumi seperti di syurga. Ramai akan melihat kesaksian diri kita dan mula bertobat untuk mengikuti Tuhan Yesus. Jadi semuanya bermula daripada kita ini, diri kita ini. Marilah kita hayati petani yang bertugas lumus meracuni tanah supaya semua elemen asing dapat dihindari. Menggemburkan tanah supaya subur. Semula taburkan benih, siram atas benih yang telah ditanam, membaja supaya tanah diberi nutrisi. Dan akhirnya melihat hasil yang baik dan tibalah waktu untuk menuai, untuk menikmati hasil kerja tersebut. Jadi begitulah kehidupan kita. Tuhan memilih kehidupan kita, menyelamatkan kita dari perkara-perkara yang berdosa, mengampuni kita dan menghapuskan segala perbuatan dan pemikiran dosa kita. Menabur benih kebenaran dan kekudusan di dalam jiwa kita dengan beriman kepada kita setiap hari melalui ayat-ayat Alkitab. Menyiram kuasa Roh Kudus setiap hari supaya kita bertumbuh mengikut kuasanya dan kehendaknya dan membaca kehidupan kita melalui nyanyian kudus, persembahan, pujian. Akhirnya buah kuasa roh yang amat murni melalui pemikiran, perbuatan dan percakapan akan diserapkan. Jadi asas segala sesuatu adalah menaburlah. Biarlah firman Tuhan ditaburkan di dalam kehidupan kita supaya kita mendapat hasil tuaian daripada Roh Kudus.
yaitu Roh Tuhan sendiri. Dan itulah yang diinginkan oleh Tuhan, supaya kita boleh hidup di dalam kebenaran Tuhan, bertumbuh di dalam kebesaran Tuhan, dan berjalan di dalam terang Tuhan Yesus. Itulah yang diperlukan, dikehendaki oleh Tuhan, supaya kita masuk di dalam kerajaan Tuhan, dan kerajaan Tuhanlah yang dapat memberi segala sukses yang kita perlukan di dalam dunia ini, sementara Tuhan Yesus datang dan angkat kita bersama-samanya ke syurga. Jadi sekiranya kita tidak mahu ada apa-apa masalah mengenai perbuatan-perbuatan daging, kita harus pada waktu ini, pada saat ini membuat keputusan untuk bertobat dan mengikut dalam kebenaran Tuhan. Itulah yang paling penting dan mustahak. Marilah kita sama-sama berdoa selepas ini. Marilah kita sama-sama bertobat dan memohon supaya Tuhan Yesus dapat mengampunkan dosa-dosa kita, dan Tuhan Yesus dapat menghantar Roh Kudus-Nya untuk tinggal di dalam kita, supaya kehidupan kita berasaskan kepada firman Tuhan.